Okey, Assalamualaikum. Kita mulakan kelas kita dengan Al-Fatihah. Okey. So, boleh nampak ya skrin saya? So kita nak discuss a few questions. On page 100 in your textbook, on page 100, adakah awak dah buat mind test 4.1D bersama Cikgu Awi? Belum. Belum. Cikgu bagi homework. Bagi homework. Homework yang mana? Yang ni. Yang ni. Okay. So maksudnya yang ni saya tak nak discuss lah. Sebab ada homework ni. Discuss cikgu, discuss. Soalan yang mana homework? Nombor berapa homework awak? Semua? Semua. Semua? 1 hingga 6? 1 hingga 5? Semua? Okay, saya ambil 2 soalan, boleh? Boleh. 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 2 soalan 4.1D. Selebihnya awak boleh cek jawapan awak dekat belakang. Tak apa, nanti awak balik nanti kita akan semak buku. Okay, cikgu awak akan semak buku. Okay, so yang ni saya nak discuss soalan nombor 1 dan nombor 3. Kita nak nombor 4. Okay, 1 dan 4. Kemudian kita akan pergi kepada dynamic challenge. Okay, so the first one. The diagram shows a right angle triangle. Okay, a scale drawing of a triangle is drawn to a scale of 1:1/3. Calculate the area. So kat sini saya nak remind scale drawing, biasa kita letak sebagai 1:1 kan. So wajib depan dia adalah 1, yang belakang tak kisah apa saja. Okay, biasa kita label sebagai whole number ataupun decimal lah, decimal fraction. Okay, area pula. Untuk nak cari area, kita tak boleh simply terus guna dia punya scale. Maksudnya contoh dia bagi satu area actual. Awak nak cari area dia bagi scale, lepas tu dia bagi area untuk actual object. Lepas tu awak kena cari area of drawing. Awak pun gunalah macam biasa, guna scale. Biasa awak cari length guna scale kan, guna scale terus. Tak boleh. Okay, area ni, area ke volume ke, volume tak adalah sebab dia 2D. Area ke, dia kena cari satu-satu. Okay, so key point kat sini dia nak area. So kita tengok ni bentuk apa? Right angle triangle, cikgu. Pandai. So, area of right angle triangle, formula? 1/2 darab. 1/2 darab, height darab, base. Okay, good. Yang ni, so dia nak area untuk scale drawing. Jadi base dengan height ni for scale drawing. Soalan saya, triangle ni adalah scale drawing ataupun objek, betul? Objek. Kenapa awak cakap ada objek? Kenapa awak cakap dia objek? Macam mana awak tahu dia adalah objek? Sebab dia suruh cari sebab dia suruh cari area untuk scale drawing. Tak semestinya, bukan itu sebabnya. Okay, bukan itu sebabnya. Kenapa awak cakap dia objek? Kenapa tak cakap dia adalah scale drawing? Sebab dia bagi triangle is drawn to a scale 1/3 tu, cikgu. Okay, so dia kata macam ni, hampir tepat. Kalau dia kata a scale drawing of triangle is drawn, saya boleh anggap inilah scale drawing dia. Apa yang memastikan yang dia lukis ni adalah dia punya objek, bukan scale drawing? Sebab dekat sini dia cakap kat sini a scale drawing of a triangle is drawn.
kita boleh je assume ini adalah sphere drawing. Kenapa kita tak cakap dia adalah sphere drawing? Ha, dapat ke tidak? Tak. Ke sebab? Sebab awak tengok jawapan belakang. Awak try and error. Try and error cikgu. Sebab dia bagi panjang eh. Apa dia? Sebab dia dah bagi panjang siap-siap ke? Bukan. Sebab ni. The diagram shows a right angle triangle. Dah ada cakap tak? The diagram shows a scale drawing of right angle triangle. Dia tak cakap pun. Dia cakap pun. Ah, so dia just cakap diagram shows a right angle triangle. Bermakna ini adalah objek. Okay. So apa yang dia lukis tu adalah objek. Kalau dia lukis scale drawing, dia mention the diagram shows a scale drawing of blah blah blah. Ataupun the diagram shows a drawing of blah blah blah. Macam tu. So ini adalah objek. Jadi soalan nak area of scale drawing. Jadi kita kena cari base dengan height untuk scale drawing. Maka gunalah kita punya scale. So kita ada scale kita 1:1/3. Scale ni sentiasa bermula dengan drawing is to object. Okay. Biasanya saya akan buat macam mana? Saya tukar dalam bentuk ratio ni, tukar kepada pecahan. So ini adalah 1/1/3. So atas ini adalah drawing, bawah adalah objek. Satu ni mesti merujuk kepada drawing. Yang ini mesti merujuk kepada objek. Tengok kat sini pun tahu dah. Satu dengan 1/3 mana lagi besar? Satu. Jadi drawing awak akan lagi besar daripada objek. Nanti bila awak kira dia punya length, pastikan length of drawing mesti lagi besar. Okay, so macam mana nak buat? Kita kena buat satu lah. So kita cari dulu length untuknya height ni. So we have 18 cm. Jadi saya sentiasa buat macam ni lah. Okay, kita menggunakan scale. Okay, gambar rajah ni adalah objek ataupun actual. Objek ataupun actual. Jadi ini drawing. Ini adalah objek ataupun actual. Okay, apa info yang ada pada gambar rajah adalah tentang objek. Jadi kita nak buat ratio, kita samakan dengan apa yang diberi dekat sini. So dia bagi height untuk objek, jadi objek bahagian bawah. Jadi awak isi bahagian. Okay, kita nak cari height untuk drawing. Jadi saya label H. Pastikan benda tu adalah betul. Okay, so saya nak cari height untuk drawing. Jadi kita hanya ada info pasal scale dengan length of object. Jadi saya menggunakan kaedah ratio. So scale sama dengan dia punya measurement. Jadi atas mesti cerita pasal drawing, bawah mesti cerita pasal objek. Sebab ni sama dengan, tak bolehlah objek objek atau actual awak letak kat atas. Okay, so saya rasa macam ni. So nampak dekat sini kita ada H je kita punya unknown. Jadi macam nak cari H, 18 ni tak nak. Okay, how to eliminate 18? We need to multiply by 18 both side. Itu cara balancing. Tapi awak punya shortcut, awak bawa sini jadi darat kan. So begitulah. So awak dapatlah height awak 1/1/3 × 18. Okay, so masuk kalkulator. Pastikan awak masuk kalkulator yang ini ada kurungan. Okay, pastikan awak masuk kalkulator yang ini ada kurungan. Okay, bagi tahu saya jawapan. Height for drawing. Empat. Berapa 24? 54. 54. 54. Okay. 54 cm. So dah dapat dah height for drawing. Okay. Now kita nak cari punya base pula. Base dia adalah 24.
Jadi konsep yang sama kita menggunakan info tentang skill. Jadi we have 1 over 1 over 3 equals to, okay, info yang ada tentang objek, which is measurement dia adalah 24 cm. Yang kita nak cari kita punya base untuk drawing. Okay, saya letaklah unknown B. Tak kisah nak letak unknown apa, saya letak B. Okay, sebab base. Okay, so macam biasa, how to eliminate 24, we need to multiply both side with 24. Ataupun nak punya shortcut, bawa sini jadi darab sebab sini bahagi. Jadi kita punya base sama dengan 1/3 darab 24. Jawapan? 72. Salah lagi. 72. Okay, 72 cm. Soalan nak area. Area for drawing, unit adakah sama? Unit dia adalah square centimeter. Okay, kita punya length dalam centimeter, area pun nak centimeter juga. Jadi tak perlu tukar apa-apa unit. Jadi kita just masuk dalam formula area. So area equals to half times base times height. Dapatlah jawapan. Jawapan berapa? Okay, square centimeter. Dah siap. Okay, itu kaedahnya. Ini memang saya sukalah buat ni daripada zaman sekolah dulu. Okay, kita just guna konsep ratio. Okay. Sebab length dengan kita punya scale drawing adalah proportional. Tapi area is not proportional to your scale. Okay, sebab tu area kita tak boleh guna scale terus. Maksudnya awak cari area untuk triangle, area of object, and then awak guna scale, tak boleh. Length awak boleh buat macam tu, tapi area tak boleh. Sebab dia punya scale is not proportional to the area. Scale dia proportional to the length. Okay, ataupun dia punya size. Size is not referred to the area. Okay, bolehkah? Cikgu. Ini saya. Boleh go. Saya tak faham yang dalam kotak tu, kenapa nombor bawah tu kena gerak? Kenapa nombor bawah tu gerak? Sebab saya nak cari B. Saya nak cari base. Saya nak cari base, jadi tinggalkan base je lah kat sebelah. So 24 ni tak nak. So 24 ni saya pindah sini lah. Jadi darab 24. Sama juga kat sini. Saya nak cari height. Height of actual object. So 18 tak nak. Pindah sini. So kita buat linear equation kat sini. Bolehkah? Boleh. Terima kasih cikgu. Sama-sama. Okay, setan eh. Soalan nombor 1. Kita nak buat soalan nombor 4. Okay, question number 4. A regular polygon with exterior angle of 36 is redrawn. It is redrawn using a scale of 1:5. If the actual length of sides of the regular polygon is 10 cm, calculate the perimeter of the scale drawing. So dia nak perimeter of the scale drawing. So awak tahu perimeter total up everything kan? Total up the length of side. Jadi aim kita nak cari length of each side. Kita nak cari length of side for scale drawing. Okay, for scale drawing. So tu aim kita nak cari length of side for scale drawing sebab soalan nak perimeter. Okay, sekarang dia bagi dekat sini actual length of side for the regular polygon is 10. So tak boleh nak guna direct 10 sebab 10 tu adalah actual length. Kita nak length for scale drawing. Maka kita kena carilah guna scale. So saya buat kat sebelah, padam saya. Awak dah buat kan? So saya tak payah tunggu awak copy paste lah ya. Okay, apa guna 36 kat sini?
36 ni adalah exterior angle. Dia nak perimeter. So kita kena tahu berapa banyak side yang ada. So regular polygon senang lah. Awak dapat satu length, awak darat je berapa side yang ada. Sebab length of side dia sama. Jadi kita nak tahu dulu polygon tu ada berapa side. So that baru kita boleh tahu perimeter. Okay. So cara mudahnya dia dah bagi dah exterior angle. Dia dah bagi dah exterior angle. Okay, so kita ada formula N equals to 360 divide by exterior angle. Okay. Exterior angle. So nak cari number of side bila dia bagi exterior angle sangat mudah. Okay, so 360 sebab 360 ni jumlah sum of exterior angles. Jadi kita cari number of side. So sum of exterior angle 360 divide exterior angle. Kalau awak nak cari exterior angle 360 divide by number of side. Formulanya ni je. Okay, so kita ada exterior angle kita 36. So divide 36 dapat berapa side? 10 side. Okay. So dia adalah decagon. So dah dapat ni, soalan tak nak ni, soalan nak perimeter. Jadi kita tahu dah kita ada decagon, bla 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 bla. Walaupun decagon ada 10 side. Okay. So semua side dia sama. Okay. Semua side dia sama. Jadi dapat satu length, darat je 10. Dapat perimeter. Okay. So now kita cari length of one side. Okay. So seperti biasa, awak ada scale 1:5. Jadi saya terus letak bentuk macam ni, fraction. So kita nak samakan, kita nak buat dia dalam bentuk ratio. So kita nak ikutkan dengan satu lagi ratio dekat sebelah sini. So dia ada length of actual length of side. So atas ni drawing, bawah ni object. Okay, object tu refer pada actual lah. Okay, info dia bagi tentang actual. Jadi 10 tu letaknya di bawah. Okay, apa nak isi kat atas tak kisahlah, awak gunalah simbol apa-apa. Contoh saya letak X. Okay. So boleh ke keluarkan macam ni? Kalau macam ni insyaAllah lah. InsyaAllah dia jadi mudah. Okay. Awak just tinggal isi apa yang perlu sahaja. Apa yang kalau awak sistem macam ni, awak akan dapat ada satu je unknown. Itulah yang awak kena cari. Okay, so macam ni nak cari X ni. So 10 bawah sini jadi darab. Okay, so X sama dengan 1/5 × 10. So awak dapat 2. Kan? 10 bahagi 5. So 2 ni 2 cm. Sebab kita punya actual dalam cm. So awak punya drawing pun dalam cm. Okay, so dapat yang ni soalan nak perimeter. Okay, so perimeter. Okay, satu side dua, awak ada 10 side. So daratlah dengan 10, jadilah 20 cm. Okay, boleh fahamkah? Boleh. Boleh. Buat gitu. Ni ialah dekagon, awak ada 10 side. So satu ni dua. Okay, awak ada 10, so 20. So mudah je kan? So begitulah. Okay, settle. Saya bagi awak 10 saat. Kau ada nak saling ke apa ke? Next kita akan buat dynamic challenge. Soalan nombor 1. Nombor 3. Nombor 3 belakang. Sempat ke? InsyaAllah sempat ke. Okey dah, settle. Saat saya habis. Okey, nombor 1. Saya ingat nak sikit nombor 1 tapi kita kena buat juga. Okey, nombor 1 kan. Okey, soalan nombor 1 nampak mudah. Okey, sebenarnya dia mudah. Cuma kadang-kadang kita confused. Tadi awak punya latihan tu dia buat direct je. Dia bagi dia scale, lepas tu dia tanya area, perimeter apa sekarang. Dia nak N. N tu adalah kita punya scale. Okay, berada dalam kita punya scale drawing. Okay, so kita baca dulu info. The diagram below
choose triangle P, which is the scale drawing of triangle Q with a scale of 1:n. Okay, calculate the value of n. Soalan saya, yang mana satu scale drawing, yang mana satu actual? P actual. Cikgu. P scale drawing. Scale drawing. Kena buat voting ni. Scale drawing. Okay, so P tu adalah scale drawing. Q adalah objek ataupun actual, okay. So, tengok kat sini, below shows triangle P which is the scale drawing of Q. So, bila kata of Q ni, maksudnya Q ni adalah sebaliknya. Dia kata P is the scale drawing. P ialah lukisan berskala. So P ni lah scale drawing, ni adalah D, okay, ni adalah awak punya actual ataupun object. Okay. Of ni dalam bahasa Melayu kepada Q. P ni lukisan berskala kepada Q. Jadi Q tu adalah objek. Okay. So yang ni kalau salah salah recognize benda ni habis. Okay. So next, dia bagi info area. Tu masalahnya. Tadi saya dah cakap that area is not proportional. Okay. It's not proportional to the scale. Jadi awak tak boleh direct guna area. So apa yang awak boleh guna adalah length. Okay, length dengan size je. Size jaranglah dia bagi info pasal size. Selalu it's about length. Okay, tak boleh guna area. Okay. So, mana kata kita kena cari length. Sebab apa kena cari length? Sebab dia nak n. N tu adalah scale. So scale proportion tu dia to the length of sign. Jadi kena cari length. Okay, so untuk P, kita tahu formula kita area half time base times height. Okay, memandangkan dekat sini sama dia punya length. Same length. Jadi let's say saya letak sini X, maka sini pun X. Okay, jadi area kita, saya letak dulu area for P, half times X squared. Okay, base dia X, height pun X. So jadi X squared. So area dah bagi dah 112.5 equals to half times X squared. Nampak kat sini, awak hanya ada satu unknown je, which is X. So kita boleh settle. So macam mana nak settle? Awak nak dapatkan X. Okay. Nak dapatkan X. Maksudnya awak ada half dengan squared. So yang mana nak gerak dulu? Okay, pastikan half ni gerak dulu. Yang depan gerak dulu. Power gerak last sekali. Okay, so half gerak dulu. Ataupun dua ni awak gerak jadi darab. So 112.5 times 2 equals to X squared. Kira 112.5 times 2, 225 ke? 225. Okay, 225. So awak nak X je, jadi you need to square root. So tell me the value of X. 15? 15. So dapatlah dia punya yang adalah 15. Ini pun adalah. Okay kah? Boleh nak? So kita kena cari satu lagi yang sebelah sana. Konsep yang sama juga untuk Q pula. So yang ni saya guna Y lah contoh. Y. Okay. Length of sight for Q adalah Y. Jadi AQ equals to half times Y squared. Okay. Dia dah bagi dah area for Q adalah 4.5. Okay. 4.5. Half times Y squared. So kita nak cari Y. Bawa 2 dulu. So 4.5 darab 2, 9. Okay, so nak cari Y je, so Y sama dengan 3. Square root both side. Boleh ke, dapat ke kat sini? Dapat. Dapat, cikgu. Okay, so sekarang kita nak cari K. So nak cari scale yang mana dahulu? Ke atas apa? Ke atas apa? Scale drawing.
drawing. Okey, yang mana satu drawing tadi? P kan? P drawing. Jadi kita kena ambil X. 15. Over kita punya objek adalah Q. Q kita dia punya length adalah 3. Okay. Sampai sini awak faham ke? Boleh. Faham. Faham eh? Okey. Okay, baik kita terus buat dalam bentuk scale kan? Soalan nak scale kan? So 15 is 2, 3. Okay, adakah ini jawapan akhir? Tak. Tak. Belum. Tak. Belum. Bila scale, depan dia kena? Satu. Satu. Jadi kita nak jadikan 15 ni kepada satu macam mana? Bahagi 15. Bahagi 15. Bahagi 15. Ini pun divide by 15. Divide by 15 both sides. So 15 divide by 15, 1. 3 over 15. So kita simplify jadi 1 over 5. So kita boleh comparekan dengan 1 is to n tadi. Jadi your final answer n equals to 1 over 5. Bolehkah? Boleh cikgu. Boleh. Soalan nak scale, awak terus buat dalam bentuk nisbah tu ratio. Terus tulis 15 is 2, 3. Tapi kalau soalan nak selain daripada scale, awak guna bentuk fraction lebih mudah supaya awak boleh samakan dengan length. Okay, info tentang length. Okay, sebagai awak ini, kau ada nak salin? Minit lama sangat, 20 saat. Okay, settle eh. So, saya nak buat soalan nombor 3, skills enhancement. Sebab saya rasa sempat lagi satu soalan dulu. So, saya nak buat soalan yang susah dulu. Yang ada gambar otak-otak. Kalau sempat, kita akan buat soalan nombor 3 yang ini. Okay. Kita nak buat soalan ni dulu. Page 102, skills enhancement, question number 3. Gambar ni. Sebab soalan dia banyak kat situ. Okay, soalan nombor 3. The diagram shows the scale drawing of a rectangular farm owned by Pak Hassan. Given the scale of drawing is 1:2000. Calculate the actual area of freshwater fish pond to the nearest square meter. Okay, so dia nak soalan pertama. Actual area of freshwater fish pond. So ini bahagian warna biru. Nampak ya? So dia nak actual area kat sini. So nak cari actual area, apa yang awak perlu? Awak perlukan apa? Tak dengar suara saya ke? Dengar kan? Dengar. So awak nak cari area, awak perlukan apa kat sini? Dengar. Dia sengah height. Dia sengah height, sure. Radius. Radius. Kenapa awak perlukan radius? Sebab dia hemisflatan. Sebab dia bulatan. Dia adalah suku bulatan, quadrant. Okay, so awak perlukan radius which is length lah sebenarnya. Okay, awak tak boleh terus direct guna area. So, awak perlukan dia punya length. Since bentuk freshwater fish pond ni adalah suku 1 over 4 of circle. Suku daripada circle. Kenapa saya tahu suku? Kenapa saya confirm dia adalah suku? Kenapa saya tahu dia adalah suku? 90 darjah. Yes. Sini adalah 90 darjah. Walaupun dia tak letak kotak, kenapa awak tahu sini 90 darjah?
Dia buat pentak. Sebab dia rectangular okay. Sebab dia rectangular. Jadi so kita boleh guna area biasa je lah ni. So dia adalah suku daripada area of points. So dia adalah 1 over 4 daripada area of circle. So formula area of circle apa dia? Pi R2. Pi R square. Pi R square. Okay. So kita just perlukan radius je. Actual radius sebab dia nak actual area. So soalan saya, adakah tiga ini dia punya radius? Adakah tiga ini adalah dia punya radius? Kenapa awak cakap dia punya radius? Sebab yang itu tiga, yang bawah tu pun tiga. Pandailah korang peta-peta ni boleh berfikir dengan bagus. Baguslah korang ni. Sebab sini tiga. Okay. Sini pun tiga. Mungkin tak perasan kot. Awak tak nampak kot. Tapi dalam buku test ada tanda. So dua tu sama. Jadi tiga tu adalah radius. Cuma adakah 3 cm tu radius for actual object? Tak. Kenapa tak? Sebab dia cakap ni skill drawing. Okay, good. Sebab dia cakap ini adalah skill drawing. Jadi tiga ni adalah radius for skill drawing. Okay. Kat sini dia mention the diagram shows the scale drawing of a rectangular form blah blah blah. Jadi ini semua adalah length for scale drawing. Jadi kita kena cari, so termasuklah tiga. Tiga ni adalah radius for scale drawing. Jadi kita kena cari radius for actual sebab soalan nak actual area. So kita kena cari by using scale, okay. Macam tadi kita letak kita punya scale in fraction form. Okay, 1/2000 equals to, okay, buat siap-siap fraction form. So atas ni drawing, bawah ni object. Okay, so dia bagi, kita nak cari radius for actual. Jadi kita kena compare kan dengan radius for drawing. Okay, so dia bagi radius drawing 3. Jadi 3 nak letak atas ke bawah? Atas. Ke atas. Kenapa letak atas? Sebab dia drawing. Sebab drawing. So drawing di bahagian atas. Jadi yang ni kita nak cari tak tahu. So kita letaklah R sebab radius. Okay. So ni adalah radius for actual. Okay. Kita nak ni R ni kat bahagian bawah. So bila bahagian bawah kita buat cross multiplication. Okay. Kalau R ni bahagian atas, senang je kita bawa bawah ni atas so dapat jawapan. Tapi yang ni sebab R tu kat bawah, jadi kita buat cross. So bila cross, R times 1 equals to R, 3 times 2,000 equals to 6,000. Boleh ke? Korang okey ke? Boleh. Okay. Yeah. So 6,000. So dapatlah kita punya radius for actual object. Okay, so just masukkan dalam formula je lah. So area of point ataupun actual area. So 1/4 times pi. Pi kita dibagi 22/7. 22/7 times R squared. So 6,000 squared. Tolong kira. Dah ke? Dapat jawapan dah? Berapakah? Bila lama nak okey ke? Kalkulator je. 28 5714 5714 5714 tepat point, ke? 0.29 Eh ni, betul eh? Nombor dia cukup eh? Betul.
Okay. Soalan, kita check balik soalan. Soalan nak dalam square meter, nearest square meter. Maksudnya square meter adalah meter square. Okay, meter kuasa 2. Okay, and then nearest square meter. So kita kena dapat dalam bentuk integer. Okay. Adakah ini dalam meter? Adakah ini dalam meter? Tak. Kenapa tak? Dia dalam sentimeter. Yes. Sebab apa dalam square sentimeter? Sebab awak punya radius dalam sentimeter. Kenapa ni dalam sentimeter? Sebab 3 ni dalam sentimeter. Jadi yang ini pun awak akan dapat dalam sentimeter. Okay. So apa yang awak kira adalah square sentimeter. So nak cari dalam meter macam mana? Senang je, daripada sini awak terus proceed je. Okay. So kita tahu 1 meter sama dengan 100 sentimeter. Kalau 1 meter squared maksudnya 100 darab dengan 100. So dapatlah 100-nya ada 4 kan? Macam tu. So awak nak tukar sentimeter squared kepada meter squared. Okay, so daripada kecil ke besar, sentimeter ni kecil, M ni besar. So daripada kecil ke besar awak kena bahagi. Bahagi dengan 10,000. Ada berapa kosong? 1, 2, 3, 4. Ada 4 kosong. Jadi bila bahagi gerak ke kiri, sebanyak 4. Kenapa 4? Sebab awak ada 4 kosong kat sini. So 1, 2, 3, 4. Sikit. So dapat 28.57 meter squared. Tapi soalan nak nearest squared meter. Jadi kita dia nak dia punya integer yang depan sahaja. Jadi awak round off 8, belakangnya 5, so akan jadi 9. Okay, kalau tak ada perkataan nearest tu awak tinggal macam yang kat atas tu je. Bolehkah? Boleh. Kalau soalan nak give you answer in square meter, tak ada perkataan nearest. So awak tinggal sampai sini. Sampai sini. Okay. Tapi sebab ada nearest square meter, maksudnya dia nak nearest integer. Dia nak setakat integer je. So setakat whole number depan ni je. Maksudnya awak kena round off kat sini. Sebab belakangnya 5 jadi tambah 1 jadi 9. Okay. Ataupun cara lebih mudah, okay, tukar siap-siap. Tukar siap-siap maksudnya, dari sini, awak tukar siap-siap dalam meter sebab soalan nak meter. Jadi awak tukar siap-siap 6,000 centimeter change into meter. So 1 meter sama dengan 100 sentimeter. So cm kepada meter awak bahagi. Bahagi 100. So dapatlah 60 meter. So dah tukar siap-siap, terus masuk dalam ni. Okay. So masuk 60 je. Dapat jawapan 28.57 round off 28.29. Terus dapat jawapan dalam meter. So ikutlah mana yang awak rasa selesa. Okay. Nasihat saya tukar siap-siap dekat bahagian radius. Cuma tadi saya tak perasan dia nak dalam meter. Jadi kita proceed dulu and then baru tukar. Janji awak tukar tu betul. Okay. Senang je. Kalau dia square jadi kosong dia pun double. Okay. Contoh. Saya bagi contoh dalam kilometer contoh. 1 kilometer equals to 1000 meter. Soalan nak kilometer squared change into meter squared. Okay. So sangat mudah. Kalau 1 kilometer dia ada 3 kosong. Jadi kalau kilometer squared doublekan kosong dia. So daripada 3 dia akan jadi 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Macam tu je. Kalau 1 kilometer kub, 1 kubik kilometer sama juga triple. So ada 9 kosong. Macam gitu. Okay. Bolehkah anak-anak?
Boleh. Boleh, boleh. Boleh. Bila ada change of unit, awak wajib tulis dia punya unit. Okay. Kena tulis dia punya unit. Okay. Kita nak proceed. Ada lagi 5 minit. Okay. Soalan B. Calculate the ratio of the area planted with durian trees to the area planted with banana trees. Okay. So dia nak ratio of area. Area untuk yang ini. Okay. Kepada area untuk yang ini. Kepada area untuk yang ini. So nak cari dia punya ratio. Jadi kita kena cari dia punya area dululah. Okay. Tengok durian trees ni. Bentuk apa? Right angle triangle. Jadi area for right angle triangle. 1/2 times height. Okay. So settle lah ni. Yang banana trees ni pula. Macam mana cari area dia? Macam mana cari area dia? 1/2. Oh, nampak kat situ adakah dia bentuk, nampak macam trapezium kan? Adakah dia trapezium? Tak. Dia bukan trapezium ya, sebab trapezium dia kena ada a pair of parallel lines. Sekarang ni tak ada parallel line. Jadi apa yang kita boleh buat, kita boleh belah. Bukan boleh belah keluar, jangan-jangan keluar dulu. Boleh belah dia punya shape tu kepada dua bentuk. Pecahkan. Terima kasih. Terima kasih Tisha. Saya nampak belah aje. So awak sekali lah awak nak belah macam mana. Nak belah macam ni pun boleh. Tapi saya takkan belah macam tu lah. Sebab susah. Okay, so saya belah macam ni. So saya nampak kat sini triangle. Besar ke dah buat ni ke saya ni. Sini triangle, sebelah sini adalah trapezium. Okay, so ini baru trapezium sebab kat sini dengan sini adalah parallel. Okay, jadi area triangle kat sini half darab base darab height. Kat sini adalah trapezium half darab A plus B darab dengan height. Okay. So apa yang kita perlu buat, kita perlu tulis semua length dulu. Supaya senang nak masuk dalam formula. Okay, sikit. So. So kat sini kita nampak tak ni dia ada simbol sama dengan. Dia sama dengan siapa? Mak saya pun tak nampak. Pun nampak dah. Okay, ni ada simbol dua ni sama. Ni sama dengan yang ini. Ada dalam buku teks tau. So maksudnya sini adalah 4. Kalau sini 4, maka dekat sini pun adalah 4. Okay. Ni saya belah betul-betul 90 degree straight line. So sini pun akan dapat 4. Sebab ini membentuk rectangle. Okay. So sini 4. Maka balance kat sini adalah 6. Boleh faham ke? Sini 4, sini 6 lah sebab total 10. Okay. So sini kita dah dapat 4 dah. Ini dah settle. So apa lagi? Yang ni. Yang ni berapa? 8. Okay. So sekarang masuk dalam formula. So saya nak cari area untuk durian trees dulu. Durian trees. Half darab base darab height. So dapat kat sini 16. So area of. Thank you.
Tak ingat Azan, awak salin dulu ya. Okay, so kita dah tahu dah, dia nak soalan bukan nak scale, soalan nak ratio. Ratio biasa, ratio siapa? Ratio area planted with durian trees. So pastikan depan tu mesti area durian trees dulu, and then to the area banana trees. So belakang adalah banana. Okay, jadi so cari satu-satu, cari area untuk durian trees dulu. Durian trees bentuk triangle, so just substitute into dia. Formula area of triangle, so dapat 16. And then bananas, we have trapezium plus triangle. So area of triangle plus trapezium. Pastikan awak substitute ni betul. Okay, and then kakak dapat 52. So soalan ratio durian kepada banana. Jadi pastikan depan ni durian 16, belakang ni banana. So pastikan dalam bentuk simplest form. Sentiasa bagi dalam bentuk simplest form. Okay, so kita kecilkan lagi. Senang je awak nak kecilkan, awak tekan je kalkulator 16 bahagi 52. Dia akan bagi dalam bentuk termudah. Kalkulator awak akan bagi 4 per 13. So jadi 4 is to 30. Nah macam gitu. So masuk kalkulator je 16 bahagi 52. So dia akan kirakan untuk awak. Okay, kalau ada soalan? Boleh eh? Kalau banana trees. Kalau banana tree tu saya tolakkan rectangular tu dengan durian trees dan banana trees. Okey, yang ini rectangular, tolak dengan ni, tolak dengan ni. Boleh? Boleh ikuan. So ikuan dia nak cari, dia nak cari area of banana tree. Area semua dia tolakkan dengan durian, tolakkan dengan bakat seling. Boleh? Nah, so akan dapat sama. Boleh, tak ada masalah. Okay. Settle. Okay, dia akan dapat 52 juga. Okay. Saya proceed sikit boleh? Awak ada perjumpaan ni pukul 5 kan? Perjumpaan sukan. Eh ke tak ada? Lepas ni awak tak ada apa-apa? Ada. Kan? Ada uniform. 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 Pukul 5. So CD ni awak try buatlah, boleh? Boleh juga. Okay. Kalau nak soalan lagi kan. So CD awak try buat. Tak susah pun. Sebab awak dah tahu dah segala jenis formula. So awak just kena tengok je. Apa yang awak kena tolak, tolak and tolak. Okay, so settle kat situ. Cuma okay. Soalan kat sini. Tengok kat sini. Calculate the area in square meter of the vacant land. Vacant land. So yang ni pun senang je sebenarnya sebab dekat atas ni awak dah cari dah actual area of freshwater fish pond to the nearest square meter. Jadi apa yang awak perlu buat adalah area triangle ni tolak je dengan ni. Pastikan area of triangle ni juga dalam unit yang sama. Okay, pastikan dia juga dalam square meter. Baru awak boleh tolak dengan yang apa kita cari dekat A tadi. Unit yang sama baru boleh tolak. Kalau tolak dengan tambah, pastikan unit dia kena sama. Okay, sama juga kalau darab dengan bahagi. Awak nak kecilkan, nak permudahkan, simplify or anything, pastikan unit dia sama. Okay, yang tu C. Okay, B pula. Yang ni cost 1 meter. Dia nak fence up. So bila kata fence up, hispa maksudnya perimeter. Bila dia nak pagarkan tu maksudnya kita tak pagar bahagian dalam kan. Kita pagar bahagian luar. Jadi dia nak perimeter. Okay. So dapat perimeter. Dia nak total cost. Dia bagi cost untuk 1 meter. 1 meter RM5.50. So awak dapat berapa meter awak nak kena pagarkan tu, darab je dengan RM5.50.
So sangat mudah konsep dia, okey? Boleh nak? So awak tengok soalan awak tahu dah. Diagram tu dia show scale drawing ke actual? So baca betul-betul soalan. Setiap description tu awak kena baca. Panjang macam mana description, description tu biasanya sebelum gambar rajah. Yang ni diagram show sebelah-belah ni. Biasa ini di bahagian atas. Lepas tu baru awak ada stimulus gambar rajah and then baru awak ada soalan. Okay. Biasa terus tengok soalan. Jangan. Awak kena baca description sebelum awak punya gambar rajah ataupun stimulus ni. Okay. Sebab itu info penting. Okay. Ada soalan nak tanya sebelum kita habis? Boleh nak? Anak-anak? Boleh. Boleh cikgu. Okay. So apa saya nak remind ke awak. Pastikan awak bagi saya pergi 2 minit eh. So pastikan awak balik nanti awak bawa radio awak punya nota dengan latihan. Pastikan complete nota seperti biasa. Saya cakap sebelum ni nota pastikan apa yang kita belajar hari ini yang bukan homework. Contoh macam soalan pembincangan ni kan awak letak dalam buku nota. Okay. Sebab kita dah bincang bersama-sama dalam ni. So awak letak buku nota. So apa saja awak belajar daripada chapter 1 sampai chapter 4 tu semua dalam buku nota. Segala homework awak, homework bila cikgu Awi dengan saya cakap homework je, so wajib ada dalam buku latihan. Okay. Homework yang dihantar di GC, ada satu homework awak hantar dekat GC iaitu perlu berada dalam buku latihan dan homework yang tak perlu hantar dekat GC pun perlu berada dalam buku latihan. Bolehkah? So dua perkara ni akan menyumbang awak punya markah untuk final. Okay. So hari ni kelas terakhir. Jadi saya ingatkan sekali lagi pastikan awak luangkan masa seminggu tu make full use of your time with your family, apa saja kerja rumah, kerja sekolah. Okay, so kita akhiri kelas kita dengan tasbih kafarah surat. Terima kasih. Assalamualaikum. Terima kasih, Cik.